Assalamualaikum, selamat sejahtera guys. Ini nak review satu lampu daripada Homeful. Cantik kotak dia, memang daripada China. Isteri beli, harganya kata saya dalam 50 lebih lah, Lazada. Brand Ningbo Hofing Outdoor Technology. Warna bronze, dia black dengan bronze, ambil bronze. Ya, lampu ni dia pakai bateri. Cuma ni di Lazada ni watch orang pertama beli dan follow orang yang kedua. Allah, baik tak jatuh. Jadi lepas beli tu, bila dah receive, harga dia dah jadi satu lebih. Ha, itu rasanya kebiasaan di Lazada dan Shopee di brand China ni, dia akan naikkan harga. Okay, ni lampunya memang klasik lah. Macam seakan-akan pakai gasoline, tapi sebenarnya pakai bateri. Yang teringin juga nak yang pakai gas, pakai gasoline tu, yang pakai minyak tanah, tapi belum berkemampuan. Ini tempat charging dia. Dia ada bagi bekalkan kabel USB. Okey, tempat gantung dia. Dia rasanya boleh, kita boleh cabut untuk bersihkan. Ini lampu dia. Warna punya warna kuning ni. Dia boleh laras dia punya kecerahan. Dia bagus lampu kuning ni. Pengalaman saya pergi camping. Kalau lampu putih ni lebih menarik ulat ataupun serangga berbanding lampu yang warna kuning. Lampu kuning pun menarik juga, tapi kuranglah berbanding lampu putih. Kalau yang pakai minyak tu saya rasa lagi lagi dia orang ulat-ulat tak dekat lah sebab panas. Tapi tak tahulah. Menarik warnanya, menarik. Dan cahaya dia pun kita boleh laras pakai bateri. Cuma ketahanan ni kita belum uji lagi. Nak tengok lampunya dalam gelap, kita boleh tengok rumah gelap ni. Rumah saya gelap, kita boleh try lah. Rumah saya gelap. Ni yang paling minimal lah, yang paling laras. Kita laras. Kalau kita letak dekat sini, okey. Kita tengok daripada jauh. Rasa-rasa menarik tak? Masih ada tempat lagi gelap, lagi cantik lah. Okey. Itu sahaja, boleh cari di Lazada lah. Homeful. Harga beli dah 50 lebih. Bila dah buy tu, harga dia naik dari jadi 100 lebih. Wallahu alam. Terima kasih.